Mula sekali kita tengok dalam hak ni dulu. I'rab dia berkait dengan ayat berapa dia? Waman kana maridun aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhur. Okay. Jadi i'rab dia di sini dia kata waw adalah harfu atfin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Bahagian ni okey dah. Bahagian waw tu boleh dah. Mabniyun ala apa ni? Harfu atfin mabniyun ala al-fathi yang boleh dah. Boleh juga kalau kita nak buat apa dia? Waw isti'naf. Waw isti'naf boleh juga. Sebabnya kalau buat waw haraf ataf mestilah ada maktufnya. Mestilah ada maktufnya. Dan maktuf alih dia pun kena ada juga. Okay. Jadi tak apalah waktu. Maknanya kalau kita nak buat waw tu haraf ataf, maknanya jumlah isim syarat dan juga gapo-gapo dia lepas pada tu tu maktuf kepada jumlah sebelum daripadanya. Maktuf kepada jumlah sebelum daripadanya. Kalau nak buat lagu tu lah, kalau nak buat lagu tu. Kalau tak si, buat waw haraf isti'naf. Maknanya ataf tu ataf man kana maridun adalah jumlah yang diatafkan kepada jumlah sebelum daripadanya. Itu dalam ayat ni. Apa dia? Man syahida minkum syahra diatafkan kepada hak tu. Jadi hak tu tu man apa dia? Mubtada, jumlah mubtada khabar tu. Jadi bukan tak sibuk lagu pun tak apa juga. Yang kata man ismu syartin jazimin mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in mubtadaun. Jadi ini boleh dah. Hak tulis ni pun boleh dah juga. Cuma silah dia tu beza. Silah dia sini tulis annas. Jadi annas tu bukan silah dia. Silah ialah apa-apa sahaja ada selepas daripada isim mausul. Jadi man tu isim mausul juga. Selain daripada dia tu isim syarat. Jadi hak selepas pada dia lah. Hak selepas pada dia. Jadi kalau sini selepas daripada dia tu ialah kana maridun. Kana maridun tu jumlah kana dengan isim dan khabarnya menjadi silah kepada man. Gitu. Yang ini betul lah. Jadi annas tu annas mana pula? Annas tu ayat sebelum tu. Annas ialah apa ni? Hudal linnas. Situ ke? Jauhlah je nak balik tu. Jadi dia bukan balik. Silah tu bukan domir yang kembali kepada kepada bukan. Silah tu ialah yang selepas daripada isim mausul tu selalu. Kana fi'lun madin nakisi mabniyun ala al-fathi fi mahalli jazmin fi'lu syarti. Okay, ni boleh dah. Ni pun boleh dah juga. Maridun khabaru kana mansubun wa alamatun nasbihi al-fathatu. Sini maridun boleh dah juga. Au adalah haraf ataf. Tapi kalau nak itu dulu, maknanya sebutlah lepas pada itu tu jumlah kana isim dia tak ada sebut sini. Isim dia kena sebut domir dia lah. Daripada ni wal fa'ilu domirun mustatirun fihi daripada dia, hak tu takdir dia tu menjadi pada mahal rafuknya isim kepada kana. Gitu. Domir domir di dalam kana tu pula dia kembali kepada man saat ni tu. Domir dalam kana menjadi aid kembali kepada isim mausul man saat ni tu. Jadi jumlah kana maridun isim dan juga khabar dia tu dia jadi silah kepada man. Dan juga jumlah syarat man dan jawab dia
faedah tu daripada tu, menjadi maktuf kepada jumlah syarat dan jawab sebelum daripadanya. Tapi tak apalah waktu tu. Atau di sini, atau harfu atfin mabniyun ala sukun la mahala lahu min al-i'rab. Haraf atof. Sini pun haraf atof juga. Betul dah. Seterusnya lagi, ala safarin. Ala safarin tu maktufun ala maridun fi mahalli nasbin. Ke mana dia maktuf tu? Tu anda tak pasti juga. Sebab dia dua perkataan. Ada dua perkataan. Ala tu haraf jar, safarin tu majrur dia. Jadi jumlah dia kan lagu mana? Satu bukan. Maknanya dia maktuf kepada maridun. Mana jar majrur gitu. Jar majrur sibih jumlah tu pada mahal nasab maktuf kepada maridun. Ha, gitulah. Jadi kena itu sikit ayat dia tu. Kalau dia dapat macam ala safarin tu satu perkataan dan dia maktuf. Bukan. Ya, kena sebut jar majrur dulu. Lepas tu jar majrur muta'alak kepada kana. Kana hasan ni. Dan jumlah jar majrur itu pada mahal nasabnya maktuf kepada maridun. Gitu. Hak ni muta'alak. Muta'alak ala safar maridun ni juga salah. Bukan muta'alak dia maridun. Kana ala safarin. Kana ala safarin maknanya dia berada dalam perjalanan. Dia berada dalam keadaan sakit, kana maridun, ataupun kana ala safarin dia berada dalam perjalanan. Gitu. Okay. Kalau dalam ni pula, kana maridun khabar kana au ala safarin maktufun ala maridun fi mahalli nasbin juga. Dia tak boleh ala safarin tu dua orang selalu. Ala safarin tu kena sebut dia jar majrur dulu. Safarin majrurun bi ala. Lepas tu wal jar wal majruru muta'allikun bikana fi mahalli nasbin maktufun ala khabaruhu ataupun maktufun ala maridun. Gitu. Jadi ayat dia tu macam lain sikit lah. Ayat dia tu kena buat lain sikit. Kena buat lagu ni. Kena buat ayat jar dan majrur tu kena buat ayat wal jar wal majrur muta'allikun bikana fi mahalli nasbin maktufun ala maridun. Okay. Maknanya jar majrur itu selepas i'rab haraf jar dan juga selepas i'rab safarin majrur itu i'rab pula, jar dan majrur itu muta'alak dengan kana. Dan jar dan majrur maknanya jumlah sana, sibih jumlah itu muta'alak, bukan muta'alak. Muta'alak itu dengan kana dah. Jumlah itu pada mahal nasab, dia jumlah yang maktuf kepada maridun. Gitu. Kalau sebut itu selalu, dia jadi pendek lajak. Jadi pendek lajak.
kali sebut apa ni? Maktufun ala maridun fi mahalli nasbin tu. Gini tak? Nampak dah tak? Okay. Kali sebut maktufun ala maridun fi mahalli nasbin. Dia tak nampak bahagia jar majrur dia tu. Kena banyak dulu dia tu jar majrur. Tapi muta'alak ala safarin tu ayat pula jar majrur. Tak apalah. Tapi muta'alak dia tu kanalah. Bukan maridun. Maridun tu adalah maktuf dia. Maktuf dia. Lepas pada tu fa. Maknanya kalau kita baca lagu tu, kana maridun, orang yang dia berada dalam keadaan sakit, ataupun orang yang dia sakit, ataupun orang yang dia berada dalam musafir. Begitu. Kalau muta'alak pada maridun, maknanya dia apa dia? Dia musafir kerana dia sakit. Kau lagu mana jadi makna dia tak kenal lah. Jadi tak kenal dengan makna dia yang dikehendaki. Lepas tu fa tu pula fa fuja'iyah, bukan fa fuja'iyah. Fa fuja'iyah tu maknanya tiba-tiba. Okay. Jadi sini bukan makna tiba-tiba. Mabni alal fathi la mahalla lahu min al-i'rab tu, itu dah. Bukan fa tiba-tiba. Sini fa isti'nafiyah. Dok juga benarnya. Okay, fa isti'nafiyah. Fa waqi'atun fi jawab syarti. Dia sebenarnya supo dengan fa atas ni. Dia supo dengan jumlah sebelum daripada dia, iaitu faman syahida minkum syahra falyasumhu. Jadi ia terulai tu dalam apa dah ni, dalam kitab tu terulai. Sebab dia sudah menggunakan dia sudah sebut dah ayat yang sebelumnya dengan i'rabnya yang sama. Okay. Jadi man syahida tu fa isti'naf lah, tak pengguna istilah ayat lain. Lepas tu fal yasumhu, fa tu waqi'atun fi jawabi syarti. Gitu. Jadi sini fa tu fa jawab syarat sebenarnya. Fa jawab syarat. Fa iddatun min ayyamin ukhur. Fa jawab syarat bukan fa fuja'iyah, bukan fa isti'naf. Gitu. Iddatun mubtada'un marfu'un bil ibtida'i. Kalau ke mana tu? Alamatul raf'i khabaruhu mahzufun takdiruhu alaihi iddatun. Dek juga. Okay. Bukan takdir dia alaihi iddatun. Kalau alaihi iddatun maknanya alaihi tu jadi isim fa'il. Isim fa'il amar maknanya kewajipan, menjadi kewajipan kepadanya bilangan kepada pula. Jadi tidak apa-apa jelas sangat. Okey. Jumlah ismiah pada mahal jazam, jawab syarat tu atau boleh dia. Okey. Min haraf jar, ayyamin majrur dengan min. Sini pun tak ada banyak juga muta'alak dia. Ukhur na'at kepada ayyamin majrur, alamat jarnya fathah, dia tiba-tiba pasrah atau tak apalah. Ni ke mana ni? Dah ni tak apalah. Okey. Iddatun mubtada marfu dengan dhamma, jumlah ismiyah pada mahal jazam, jawab syarat. Min ayyamin jar majrur pada mahal rafu, khabar kepada mubtada, muta'alak dengan kana.
Ni pun tak juga. Nanti muta'alak dia tu bukan dengan kanah. Muta'alak dia tu dengan iddatun tu juga. Iddatun. Ataupun kena takdir lah sebenarnya. Kena ada takdir perkataan lain. Ukhur tu pula na'at kepada ayam. Na'at yang majrur. Tu tak apalah bahagian tu. Jadi takdirnya takdir dia banyak sebenarnya. Takdir dia banyak. Antaranya ialah macam yang gini. Jadi panjanglah budak-budak ni. Takdirnya antaranya ialah fa siyamuhu. Fasiyamuhu, maka puasanya. Siyamu ma'aftara, boleh juga. Fasiyamu ma'aftara. Ataupun entah. Tak apa sesuai sangat. Takdirnya ada beberapa di sini. Fasyamu iddati ma aftarahu. Nah gitu. Takdirnya macamnya fasyamu iddati ma aftarahu. Nanti. Min ayyamin ukhur. Nah, jadi muta'allaq min tu bukan kepada kepada ni. Okay. Fasiyamu iddati ma aftarahu min ayyamin ukhur. Takdir dia lah, antara takdir dia. Maknanya puasanya maka puasanya puasa bilangan-bilangan hari yang dia telah berbuka puasa padanya. Siyamun min ayyamin ukhur, puasa pada hari lain. Puasa jumlah hari yang dia berbuka ialah pada hari-hari lain. Okay, jadi benarnya agak kompleks jugalah kalau nak itu tu. Jadi min ayyamin ukhur tu dia muta'alak dengan mahzuf. Siyamu iddati ma aftarahu. Gitu. Jadi benarnya agak payah jugalah kalau nak ayatnya. Jadi tak apalah tu tu. Jadi boleh dihazafkan situlah. Boleh dikira ada dihazafkan perkataan di situ. Begitulah lebih kurangnya. Tapi ni nanti tulis mula lah pula. Ataupun kau boleh nampak dah sebesar ni. Macam yang sikit lajak kot. Ataupun boleh juga kita takdir satu perkataan lain. Takdir satu perkataan lain iaitu fa aftara. Fa aftara. Fa alaihi siyamun siyamu iddatin ma aftarahu min ayyamin ukhur. Gitu boleh juga. Maknanya lalu dia berbuka puasa. Gitu. Maknanya man kana maridun, orang yang sakit dan juga orang yang bermusafir lalu ia berbuka. Jadi bagaimana lalu ia berbuka tu? Takdir lah, takdir. Fa'aftar, lalu ia berbuka.
fa'alaihi. Jadi ni ikut mungkin takdir saat ni alaihi tu mungkin lagi daripada sini ikut. Fa'alaihi. Hak ni barulah boleh jadi fa'golai. Ataupun kita kata fa'ataf lah. Fa'ataf. Maknanya tidak. Fa'jawab. Fa'jawab tu fa'aftara. Orang yang saat itu sakit kemudian ia berbuka. Gitu ke? Fa fa ni fa'ataf. Fa'alaihi fa'jawab. Gitu. Fa'alaihi siyamu iddati ma aftarahu. Cepat saat ni jugalah. Maknanya menjadi kewajipan kepadanya puasa sejumlah hari, ma tu hari yang dia berbuka puasa. Itu min ayam min ukhur tu maknanya pada hari lain. Min tu makna pada. Itulah. Jadi ayat ni benarnya ayat yang agak kompleks juga, tapi gitulah dengan takdirnya. Kalau tidak takdir pun boleh. Tidak takdir pun boleh juga. Maknanya takdir iddatun saja tu maka bilangan. Bilangan mana sekali? Iddatun min ayyamin ukhur. Maknanya lepak ada. Gini. Maka bilangan hari, bilangan hari lah maknanya, bilangan hari itu pada hari lain. Bilangan kepada, bilangan itu tak jelas juga. Ia kena takdir jugalah, gapa-gapa lepas pada itu tu. Itu boleh bilangan saja. Sebab kalau bilangan saja, ia tak jelas juga. Lepas tu, pada hari yang lain tu pun dia macam tidak berpuas hati juga kalau tidak takdir gapa-gapa. Jadi kena takdir jugalah benarnya. Kalau tak takdir macam mana, maka bilangan hari pada hari lain boleh, iaitu balik pada hak atas tu, balik pada atas. Min tu ataf kepada, bukan ataf, muta'alak kepada fal yasum atas saat itu. Dia hendak puasa, dia hendaklah puasa min ayamin ukhur pada hari lain. Gitu. Tapi jadi peliklah pula ayat dia tu, jadi macam tak lengkap. Okay. Tak apalah. Waktu tu bahagian jumlah takdir sebenarnya. Nak suruh buat latihan dia, tapi payahlah pula nampaknya. Tak apalah, lebih kurangnya begitu. Jadi waktu hak latihan baru ni lebih kurangnya boleh dah lah. Cuma bahagian ujung tu memang payah sikit. Sebabnya dia kena takdir-takdir. Okey, kita tengoklah pula sikit dalam buku tu pula. Kita baca lah yang kita. Jadi hari tu sudah sampai di Zorof Zaman. Di Zorof Zaman, Zorof Makan. Tapi sebelum pada tu, sudah baca lagi. Jadi kita tengoklah sebelum pada tu. Macam contohnya sini tajuk. Tajuk maf'ul li ajli pula. Tajuk maf'ul li ajli maknanya maf'ul kerananya, maf'ul kerana, disebabkan oleh ataupun kerana. Ada redup kena stikerat ni. Ta'rif dia huwa ismul lazi min ajlihi hadasal fi'lu al-mazkur qablahu. Maknanya isim yang dengan sebabnya lah berlaku fi'il yang disebutkan sebelum daripada isim itu. Okay. Isim yang berlaku fi'il sebelum daripada dia, kerana dia, kerana isim tu. Tu baik pula.
yang berlaku perbuatan kerana isim itu. Contohnya, kumtu ijlalan laka. Saya berdiri kerana ingin memuliakan kamu. Memuliakan. Yang berlaku perbuatan perbuatan isim yang berlaku perbuatan yang disebutkan sebelum isim itu kerana isim itu, gitu ayat dia. Kena tajam masalah. Syarat-syaratnya, dia kena masdar nombor satu, dan dia kena sebab kepada berlakunya fi'il sebelum daripadanya, dan yang ketiganya masa dia tu kena masa berlaku perbuatan itulah. Ya. Yakunu zamanu allazi hadasa fihi huwa nafsu zamanu allazi hadasa fihi al-fi'lu. Masa berlakunya, masa berlaku kena masa berlaku perbuatan tu semati. Hasani masdar macam ijlal. Berlaku apa ni, sebab kepada berlaku fa'il. Jadi ijlal tu dalam contoh saat ni sebab kepada berlakunya qiyam berdiri tu. Lepas tu masa tu dia kata ijlal hadasa fi zamani allazi hadasa fihi al-qiyam. Apa dia ni? Masa berlakunya sebab tu lah, ialah masa berlaku perbuatan. Ialah masa berlaku perbuatan. Jadi ijlal nak memuliakan itu berlaku bila berlakunya berdiri tu. Berlakunya sebab pada masa berlakunya berdiri. Tidak kata sebab itu belum berlaku, walaupun dia berdiri dah, tapi bukan nak memuliakan. Memuliakan esok lusa tu, bukan. Itu lagu lain. Itu tak jadi. Tidak jadi sebab lah. Sebab masa tu lain. Nampak macam kan, tidak dikaitkan dengan sebab pun. Ia kena masa tu juga. Maknanya sebab tu berlaku kerana benda tu dalam masa yang sama lah. Dalam masa yang sama. Tidak juga kata perbuatan tu berlaku maring, sebabnya baru mari hari ni. Tak jadi. Cuba dengan orang yang dia bui sesuatu benda. Kata orang pun ingat nak bui hadiah, dia pun kata tak, nak bui pinjam dah. Tapi dia royak lusa. Gitu. Jadi kawan tu guna habis dah bagi hadiah bui tu. Contohnya begitulah. Jadi tak jadi. Sebab dia tak jadi. Dia kena royak sebab dia bui tu nak pinjam tu pada hari tu lalu. Pada masa dia bui tu lah. Bukan pada lepas pada tu ataupun sebelum pada tu ke. Tak jadi. Yang keempatnya pula, fa'ilul maf'ul li ajlihi. An yakuna fa'ilul maf'ul li ajlihi. Fa'ilul fi'li syakhsun wahidan. Maknanya, yang membuat sebab itu dan yang membuat perbuatan itu kena orang yang sama. Kena orang yang sama. Maknanya yang memuliakan itu ialah yang berdiri saat ni. Bukan yang memulia tu orang lain. Yang berdiri orang lain, bukan. Kalau yang memuliakan tu dia, tapi yang berdiri tu orang lain kerana dia suruh ke, itu boleh juga. Tapi dia lah juga yang suruh, bukan orang lain. Tapi itu maf'ul li ajli secara umumnya lah. Maknanya berkait dengan sebab musabab. Berkait dengan sebab musabab. Benda ni buat sebab gini. Hukum maf'ul li ajli mansub serupa dengan lain juga. Dalam jadual berikut dia akan royak hak cukup syarat dia. Dan dalam bawah pada tu pun dia kata i'rab yang tidak boleh dijadikan maf'ul li ajli, dan dia royaklah sebab-sebab dia pula. Ini jadual yang pertama, jadual isim yang boleh dijadikan maf'ul li ajlih dulu. Kalau cukup syarat dia. Cukup syarat saat ni lah, ada 4 syarat saat ni tu. Safartu talaban lil ilmi. Saya bermusafir talaban maf'ul li ajlihi mansubun. Arab dia. Lil ilmi. Apa dia dipanggil? Jar majrur.
Jar majrur ini muta'allaq kepada talaban, mencari ilmu. Bukan musafir ilmu, bukan mencari ilmu. Ufakiru hubban fi shawab, saya berfikir kerana sukakan kebenaran. Jadi sukakan kebenaran. Kebenaran tu jadi jar majrur muta'allaq pada hubban. Hubban. Jadi sebab dia masdar, maka dia isim fa'il, sibih fa'il, maka dia perlulah kepada hak selepas pada dia tu. Dia perlu pada selepas pada dia. Jadi i'rab dia maf'ulun li ajlihi juga. Lebih kurang samalah. Lebih kurang sama dengan saat ni. Dan kalau kita tengok, dia tak ada fa'il dalam dia. Dia tak ada fa'il. Supaya dengan safartu tu ada fa'il. Ana. Ufakiru ada ana dalam dia. Tapi hubban tu tak ada. Hubban tu masdar sahaja. Jadi maf'ul li ajli. Lepas pada tu, yuhadilu muharibu buriyatul isti'dad. Takpelah, contoh lebih kurang sama juga. Maf'ul li ajli. Yang keduanya, jadual tidak cukup syarat dia. Tidak cukup syarat nak jadi maf'ul li ajli dan diwayat sebab dia. Sami'tul mutakallima li afkarihi, gitu kan. Afkar itu tidak di-i'rabkan sebagai maf'ul li ajli kerana dia bukan masdar. Dia adalah apa dia? Fikrotun, jamak dia ialah afkarun, idea. Saya mendengar orang yang bercakap itu kerana ideanya, kerana ideologinya. Jadi afkarihi. Afkar tu bunyi macam masdar, tapi bukan masdar. Dia jamak takzir daripada fikrah. Okay. Laisa muttahidan. Wal fa'ilu laisa muttahidan. Dan fa'il dia juga tidak sama. Fa'il dia tidak orang yang sama. Ideanya tu idea orang juga kecek. Yang dengar tu saya. Jadi lain-lain. Walaupun dia sebenarnya boleh juga dikirakan illat. Illat kepada pendengaran. Maknanya dia dengar tu sebabnya nak tahu ideologi tu lah. Maknanya illat juga. Walaupun dia bukan maf'ul li ajli, tetapi dia sebab juga sebenarnya. Jadi di sini majrur dengan lam. Sami'tul mutakallima sam'an. Sam'an ni maf'ul mutlak, bukan maf'ul li ajli. Tidak di-i'rabkan sebagai maf'ul li ajli kerana lam tubayyinul illata fi hudusi fi'li sami'an. Dia tidak menjelaskan sebab berlakunya perbuatan dengar sini tu. Dia tidak boleh kata saya dengar kerana nak dengar. Tak, dia tak terjemah gitu. Dia terjemah saya dengar sengoti. Saya dengar sengoti sebagai maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak tu ada makna taukid lah, ada makna kuat. Saya dengar sengoti. Jadi tidak ada makna sebab, tidak ada makna saya dengar kerana saya nak dengar. Kalau tu boleh lah, tu boleh. Tapi ayat dia lagu lain, bukan sam'an lagu ni. Walaupun fa'il dia sama. Jadi di-i'rabkan sebagai maf'ul mutlak. Mu'akkidun lil fi'li, mentaukidkan fi'il itu. Sahartul laila li safari fi sabahi, saya berjaga malam untuk bermusafir pada esok paginya. Berjaga malam nak bermusafir esok pagi. Jadi kata tidak di-i'rabkan maf'ul li ajli kerana waktunya ialah waktu malam. Lam yattahib waktu safar, tidak sama dengan waktu bermusafir dia. Saya berjaga malam nak musafir esok pagi. Jadi tak kena dengan masa dia. Dia. Walaupun safarun tu dia apa dia? Masdar boleh dah. Fa'il dia tu sama, saya lah juga. Tapi kan masa dia tidak kena. Masa tidak kena. Saya berjaga malam kerana musafir saya esok pagi. Tak jadi. Itulah. Kalau saya berjaga malam
untuk mendapatkan kerehatan untuk bermusafir esok pagi ke lagu mana ke. Tapi walaupun gitu makna tak sesuai juga. Yang lagu tu bolehlah, tapi dia bukan kerana musafirnya, tapi kerana untuk mendapatkan kerehatan. Satu lain pula. Jadi safar di sini majrur dengan lam sahaja. Okay. Jadi berjaga malam nak musafir pagi. Satu, nombor satu tak sesuai dah. Nombor duanya hak ni malam, hak ni pagi. Masanya tidak sama. Kalau saharatul laila li safari fil laili, bolehlah. Saya berjaga malam kerana perjalanan saya pada waktu malam. Itu boleh ya, sebab masa dia sama. Contoh lain pula, azuru jari li husni khuluqihi. Okey. Contoh saat ni tu boleh kalau kita nak betul lah. Boleh kalau nak betul tengok pada situasi dia, tengok pada orangnya dan juga lagu mana realitinya lah. Jadi tidak mesti lagu tu selalu. Tidak mesti ayat ni salah semua dah. Boleh jadi adalah betulnya. Dengan takwila-takwila lah pula. Tidak kata ini saja. Takwila macam-macam. Kata. Maknanya boleh jadi lagu ni. Saya berjaga malam ni kerana musafir saya esok pagi, tapi saya tidak yang memandunya. Jadi saya boleh tidur esok pagi ketika musafir itu bermula. Maknanya kerana tidur saya ialah dalam musafir esok pagi. Jadi lainlah pula. Sebab dia jadi lain. Walaupun masa tu ialah, tapi lain sebab dia. Okey, lain pula. Azur, saya menziarahi jiran saya kerana dia baik akhlak. Li husni, husni itu tidak dijadikan maf'ul li ajli kerana yang menziarah tu, li'anna fa'ila ziarati mughayyirun li fa'ilil husni, kerana yang ziarah tu orang lain, yang baik akhlaknya tu orang lain pula. Kerana baik akhlaknya tu memanglah boleh, kerana baik akhlaknya ni pun boleh. Saya berjaga malam kerana musafir, boleh lah. Tapi tidak di-i'rabkan sebagai maf'uli ajli secara detailnya, secara terperinci, kerana masa tak sama. Ha, gitu. Boleh makna kerana tu. Makna kerana tu ada. Jadi majrur dengan lam. Majrur dengan lam, majrur dengan lam tu adanya majrur dengan lam ta'lil. Lam ta'lil. Lam yang memberi makna sebab ataupun kerana, ilat, punca. Gitulah. Kata habis itu. Itulah secara ringkasnya maf'ul li ajli. Maknanya ada situasi-situasi dibacakan dengan nasab. Jadi kita kena ingatlah buat apa nasab. Boleh jadi maf'ul li ajli. Kalau hak tidak nasab, biasanya ada lam tu boleh cair selalu. Tu jadi sebab dia lah. Ataupun lam ta'lil. Okay. Jadi rasanya setakat tu dah dulu untuk maf'ul li ajli. Dan lebih kurangnya. Wallahu'alam.